Banyaknya kahak budak ni. Tak. Saya tahu. Ramai mak-mak dia ada anak baby yang sentiasa je batuk berkahak, kan? Malam-malam pun asyik terbangun, mak ayah pun tak boleh nak tidur, esok nak pergi kerja pun susah. Dapat pergi jumpa doktor, doktor bagi nap je. Pergi banyak tempat, banyak klinik, tapi batuk sama juga. Still berkahak dan susah nak tidur. Mak ayah mesti rasa benda yang sama, kan? Jangan risau, kita ada benda sayang. Kami akan membuat rawatan sedut kahak, di mana kami akan memberikan nebulizer, dan chest physio, terima, baru kita sedut kahak baby. Semua testimoni yang ada di klinik kami, kebanyakan parents semua berpuas hati, anak-anak tak ada masalah. Batuk pun hilang, semua dah tak ada demam, dah tak nangis malam, mak ayah pun happy. Ibu bapa yang ada masalah yang sama, jangan tunggu lagi, bawa anak ke klinik kami, terbantu.